Salam sejahtera dan selamat tengah hari ya kepada semua kaki tangan, doktors, staff, nurses, semua di bawah Care Clinic Group ya. Ini adalah meeting khas untuk Care Clinic Group ya. Semua klinik di bawah kumpulan Care Clinic. Okay. Alright. Seperti mana yang you all boleh nampak dekat screen you all. Hopefully you all boleh nampak dengan clear ya. Tajuk saya pada hari ini adalah mengenai HSP Perkeso. Ya? HSP Perkeso. Saya harap you all tahu ya apa itu HSP Perkeso. I think you all pernah dengar ya semua HSP Perkeso. Sebab ni memang dah ada ya. Program screening apa ni program saringan kesihatan yang dibuat oleh Perkeso ataupun Sokso ya. Alright, see whether I can move my slide here. Okay, tak boleh jalan slide. Okay, so apakah itu HSP Perkeso eh? Kalau tengok kat sini, ini adalah flyer yang dikeluarkan oleh Perkeso ya, mengenai program ini. Ini dalam English. Kau tengok ini HSP, program saringan kesihatan Perkeso. Eh. Program saringan kesihatan Perkeso ini adalah satu saringan kesihatan yang diberi secara percuma ya, kepada semua pencarum. Pencarum Sokso ataupun Perkeso ya. Ya, tujuannya untuk identify ataupun orang kata nak mengesan sakit-sakit yang ada risiko bagi mendapat orang kata non-communicable diseases NCD ya, penyakit-penyakit yang tidak berjangkit ya. Contoh NCD ya, contoh non-communicable diseases ni. Contoh yang penyakit yang tidak berjangkit adalah penyakit kronik ya. Semua penyakit kronik, contohnya seperti hypertension, ya, darah tinggi, kencing manis, penyakit jantung dan juga kolesterol ya, tinggi kolesterol. Dan siapa yang layak untuk mendapat HSP ya, program ini, program saringan kesihatan Perkeso ya. Ini adalah one off thing ya, dia macam voucher, satu kali je dia boleh buat free medical check up. So siapakah yang layak untuk buat HSP screening ni? Semua pencarum Sokso ataupun Perkeso yang masih lagi mencarum, masih aktif, yang umur 40 tahun ke atas ya. Kalau yang muda tu bergantung, kalau kurang pada 40 tahun bergantung jika ada risiko penyakit kronik yang lainlah. Dan dia adalah diberi secara percuma ya, percuma oleh Sokso ya. Sokso Health Screening Panel Clinic lah, semua mana yang klinik yang ada panel HSP ya, Health Screening Program ni boleh boleh buat pemeriksaan kesihatan ni secara percuma ya. So kena pastikan klinik-klinik di bawah klinik semua ada ya, ada apply untuk panel HSP HSP Perkeso ni ya. Dia kena approving ya. So sebelum ni memang dah ada program yang dulu ya, tapi ini ada macam improvisation sikit. Dia dah tukar portal lah, nanti saya akan tunjuk. So kita sambung balik pada flyers ni. Kalau tengok sini kat sini, types of examination offered ya, benda apa yang pemeriksaan kesihatan yang dibuat ya, yang di offer ya, yang di yang dicheck kat dalam apa HSP Perkeso ni adalah physical examination, pemeriksaan fizikal, consultation, doctor consultation, blood test, report analysis, and then lab report lah. Lab report ni macam full medical check up lah, kena ambil darah, full blood count, fasting glucose, fasting lipid profile, urine FME dan juga pap smear. Yang tentang mammogram ni untuk yang new portal ni asing ya. Patient kena buat kata appointment dengan pusat mammogram asing, tak macam yang dulu. Nanti kita akan jelaskan dengan lebih lanjut lah.
Alright, so ini adalah flyers yang terbaru daripada HSP Picasso yang dikeluarkan oleh Picasso. So ini flyers daripada Care Clinic lah untuk orang kata galakkan lagi siapa yang layak untuk buat HSP screening ni supaya check ya, kalau yang belum buat lagi yang one off free medical check-up ni, dia all boleh scan dekat QR code dekat bawah tu, check dan masukkan dia punya apa nombor IC yang baru, and then check whether dia eligible ke tak, ya, layak ke tak. Kalau layak je, boleh terus buat medical check-up dekat klinik lah, ya, kalau dah ada kat klinik. Tapi flyer ni you all boleh kata circulate around and then pamer dekat kan klinik and then buat dekat social media lah untuk orang kata galakkan lagi orang untuk buat free screening ni, sebab ni adalah lebih diberi oleh percuma dan kena check kelayakan lah ya, untuk semua pencarum sok-sok ataupun pekeso. Alright, kita ada dua flyers yang dibuat dalam bahasa ini English dan juga dalam bahasa Malaysia. Ya, kalau tengok kat sini adalah program saringan kesihatan HSP Pekeso, adalah program pemeriksaan kesihatan Pekeso bagi orang yang diinsurankan lah oleh Pekeso, yang buat pencarum sok-sok atau Pekeso. Ya. Ini untuk mengenal pasti kumpulan yang berisiko untuk mendapat penyakit yang tidak berjangkit macam NCD, ya, yang tak pernah buat medical check-up, yang tak tahu dia ada ada risiko untuk mendapat penyakit tidak berjangkit, ya, NCD, penyakit kronik. Ya. So macam saya cakap tadi, siapa yang layak adalah pencarum Pekeso yang aktif dan berumur 40 tahun ke atas. Okay. Kalau tengok dalam sistem kita, sistem C-Axis, kita ada orang kata notification yang kalau you all pernah tengok bila you register patient, dah register patient, tak tahu keluar yang sebelah, kolom sebelah kiri, dia tulis itu HSP eligible, ya. Maknanya sistem C-Axis sudah check, ya. Tengok tengok kalau patient ni layak ke tidak untuk buat saringan HSP. So you, kalau you all tengok ada tanda warna merah yang blinking sebelah kiri, di kolom sebelah kiri, di sebelah registration, selepas register patient, maknanya kalau you nak tahu apakah itu HSP eligible, maknanya orang tu adalah layak untuk buat pemeriksaan kesihatan HSP. Alright. So, untuk perhatian lah, untuk klinik yang sebelum ni yang dah ada, yang dah ada HSP screening, ya, panel adalah dah buat HSP screening, memang pun klinik tersebut adalah panel HSP, panel klinik. So kalau dulu guna portal yang lama, dia combine semua mammogram, kita kena rujuk semua, ya. Ini adalah panel HSP yang terbarulah, dia all guna Sehati ataupun Sehat I, ya. So this is macam much better lah, much better daripada previous portal, ya, yeah, because dia separate, ya, yeah, klinik, lab, mammogram semua dia separate, and patient pun dia kena download app dia, Sehati app ni dalam smartphone dia all, and jawab the question, ya, yeah, all the question ni in their smartphone, in this app, and then send to us, and then they all can terus buat appointment melalui app ni dalam smartphone mereka, ya, yeah. That's why it's much much better lah, portal ni. That's why those clinic yang dah ada Sehat portal, ya, Sehat portal yang sebelum ni, yang lama punya, tolong tengok bahagian, tak tahu you boleh tengok I punya cursor kat sini. Kalau bahagian yang ni yang ditulis activate Sehati portal now tu, ya, tolong ikut 5 step ni untuk activate you all punya Sehati portal, ya. Yeah. You all ikut je, insyaAllah boleh activate lah Sehati portal, klinik Sehati portal dekat klinik lah. Alright. Tapi you all kena pastikan ikut step-step ni properly.
Let's say kalau you all ada problem, mungkin apa ni email ke problem ke tak email tak dapat email ke and then tak boleh nak log in untuk Sehati Portal, you all boleh call HSP hotline ni yang number kat bawah ni, ya. Yeah? So penting ya flyers ni. So ini adalah transition phase lah from previous Sehat Portal kepada a new Sehati Portal. Nanti saya kalau ada masa saya akan tunjuk Sehati Portal. Kita saya akan log in dan saya akan buat demo sikit lah. Alright. You faham ya? Kalau nanti kalau tak faham nanti boleh Q&A session after saya habis presentation nanti ya. Alright. Ini just a repetition. What is HSP Pakeso? Adalah program saringan kesihatan yang secara percuma yang diberi oleh Pakeso ataupun Sokso pada orang yang pencarum ya, pencarum Pakeso atau Sokso untuk atau mengenai pasti pesakit atau grup ya yang ada risiko untuk mendapat non-communicable diseases, NCD ya. Contoh NCD ni penyakit-penyakit kronik lah ya, seperti hypertension, darah tinggi, kencing manis, sakit jantung, kolesterol dan sebagainya ya. Ini Pakeso atau Sokso mengadakan program ni. Mind you all, this is not a new program, been there few years already. So this is because the problem is a rising number of employees who are certified as invalid, yang ada masalah ya, yang tak tahu mereka ada masalah kesihatan, penyakit-penyakit kronik, yang telah meninggal disebabkan oleh penyakit kronik. So pentinglah untuk program ni, kalau boleh kita nak kesan lebih awal. So pekerja tersebut boleh mendapat rawatan yang sebetulnya lebih awal ya. So objektif yang pertama sekali adalah untuk pengesanan awal untuk penyakit-penyakit kronik ya, penyakit yang tidak berjangkit ya, seperti darah tinggi, kencing manis, jantung, kolesterol dan sebagainya. Dan menghalang daripada dapat komplikasi atau kematian lah disebabkan oleh NCDs. Dan also untuk promote healthy lifestyle, cara hidup sihat. Dan juga tentang kesedaran untuk NCDs, ya, kesedaran untuk penyakit-penyakit kronik supaya dia all lebih aware, ya, lebih sedar atau mengenai penyakit ini, macam mana untuk menghalang, macam mana untuk mengesan dengan lebih awal. Jadi untuk pekerja-pekerja yang pencarum di bawah Pakeso, ya. So screening ni boleh dibuat di mana-mana saja klinik yang ada panel ya, panel HSP Pakeso. So yang saya cakap sebelum ni, kalau mana-mana klinik yang belum apply panel HSP Pakeso, boleh apply ya, tolong apply. Nanti saya akan tunjuk dekat mana, dekat website yang senang je nak apply, dia online saja ya. Tapi yang dah apply tapi belum activate Sehati Portal ya, portal yang terbaru, ikut step yang saya tunjuk dalam flyer, ada 5 step tadi untuk activate Sehati Portal, yang portal yang baru. Maknanya ini untuk migrate sehat portal yang lama ke Sehati Portal yang baru. Ya, yeah. It's so easy. Kalau let's say ada problem, please call SSP hotline lah. Ada number yang kat bawah, kat dalam flyer tadi. Okay. So yang siapa yang layak, of course Malaysia yang aktif, yang pencarum aktif, yang aktif contributor untuk Sokso, yang umurnya 40 tahun dan ke atas. Tapi kalau yang 30-39 yang ada masalah dengan kesihatan, boleh juga buat this free HSP program lah, free medical check-up. Okay. Alright, yang ni adalah test-test yang akan dibuat di bawah program HSP Pakeso. Macam biasa, it's a full medical check-up, ambil darah untuk full blood count, fasting glucose, fasting lipid profile, urine FME and microalbuminuria. Untuk wanita ada pap smear and mammogram, dia all boleh buat appointment dia melalui app terus ke pusat mammogram. Okay, dia dalam app mereka. Mereka tapi patient have to download the app first, Sehati app, alright. Okay, nanti saya akan tunjuk macam mana dia all boleh download. So you all boleh guide them, they all lah, tapi it's quite very easy, it's very user friendly ya. Alright, ini adalah Sehati Portal. Mengenai Sehati Portal, macam dulu juga Sehat Portal, everything yang kata kita nak patient appointment, patient medical history semua,
trans everything dia punya medical record kena save di dalam sehati portal ni, ya. You kena key in dan juga save di dalam sehati portal. That's why very important you all to activate this sehati portal, ya. Ni adalah alamat sehati portal, ya, HTTPS dashboard sehati ini. Link ni saya akan share kemudian. And actually bila through this link also, bila dah log in, klinik boleh check kalau patient tu layak untuk buat medical check up. Ya, kalau mereka ada ke boleh buat, ya, apa ni HSP screening, adakah mereka layak untuk buat free medical check up, boleh check dengan type dia punya IC, new IC number dalam website tersebut. Alright, ataupun patient sendiri boleh pergi ke link ni untuk check, ya, sehati keso check, masukkan nombor IC mereka nak check whether mereka layak untuk buat free medical check up. Alright. Dan seterusnya kalau mereka layak, mereka terus boleh download app, sehati app on their smartphone lah, ya. Yeah. Dia ada dia punya step-step macam mana dia all boleh download. So ini adalah link yang sehati check tadi. Kalau klik link ni dia akan keluar ke sini, ya. Yeah. So ya, kalau you all boleh tengok dekat slide ni, ini adalah website untuk new website untuk sehati Perkeso, di mana patient bila dia klik link kat atas ni, keluar page ni, and then dia masukkan IC number, check eligibility, layak ke tak. Kalau layak, boleh terus buat medical check up, no issues, and then dia all kena, kalau boleh lah, download app, ya, sehati app di dalam smartphone mereka, ya. Either they all scan QR code ni untuk download sehati app dalam dalam patient smartphone, ataupun klik Apple Store atau Google Play untuk download app ni, ya. Yeah. So app ni macam ni, kalau dia download dalam apa ni phone mereka, and then step-step, kalau tengok macam ni ada step dia untuk download dia dalam phone. So dah check dia punya dia punya kelayakan, dia eligible, and then dia scan barcode ataupun pergi ke apa ni Apple Store ke Google Play ke, and then install sehati app, and then dia all kena sign up lah. Dia kena masukkan nombor phone macam biasalah, nombor phone, OTP send by SMS, and then patient kena fill up all the information di dalam app, and then dia kena check verification through their email, and then log in. Bila log in saja dalam app ni, dia ada pre-assessment question, ya, dan juga DASS, Dash 2 question. So patient kena complete dulu, ya, assessment question ni dalam smartphone mereka, dan juga save ataupun submit lah supaya klinik boleh tengok question yang dia all dah completed sebelum ni. Kalau sebelum ni kita kena print out, kita kena masukkan sendiri. Kalau tengok portal yang lama, siap portal yang lama, questionnaire ni kita ada, kita print out form kita sendiri ataupun kena enter sendiri dekat siap portal. Tapi untuk sehati portal ni, patient dah download app, and then they all dah completekan questionnaire ni, semua soalan-soalan pre-assessment dengan DASS 2 question ni di dalam app mereka. Bila mereka submit, kita boleh tengok di dalam klinik portal. Ya, yeah, mereka dah complete two section of the question lah. Alright. After that, dalam phone app mereka, patient boleh terus buat appointment, ya, yeah, appointment untuk blood test lah, ya, yeah. Maknanya all the appointment semua dibuat melalui app ni, patient yang akan buat appointment. So klinik kena check lah, ya, yeah, di dalam portal sama ada appointment ke tak, ya, yeah. Nanti saya akan tunjuk, saya akan login, saya akan tunjuk, okay. Alright, ini ada macam workflow, ya, carta alir, macam mana cara HSP Perkeso. First, check kelayakan sama ada patient tu layak ke tak. Kalau layak, boleh terus buat health screening, free medical check-up.
Kalau you all come across bila ada register patient dan ada yang HSP kesoh yang merah tu, apa notification, boleh tanya patient terus nak nak buat free medical check up ke tak sebab dia layak. Kalau dia nak buat hari tu, teruskan bagi step-step, suruh dia download Sihati app and then log in to the Sihati app and then complete all the questionnaires, maknanya jawab semua soalan dalam app dan submit. And then kalau patient tu dah ada dekat klinik, terus confirm the appointment, terus complete another section untuk questionnaires and then save semua and then print lab request melalui portal. You tak boleh guna, kalau jangan guna Gribble punya lab, klinik punya, sebab ini lab akan bayar medical lab charges straight pada PKSO, ya, bukan pada kita. Maknanya kena print lab request form tu, form tu kena print directly dari portal, ya. Ini penting, ya, print directly from portal, ya, sebab apa ni, PKSO akan bayar direct kepada lab, bukan bayar pada kita. Alright, kita cuma ambil darah saja. Okay, and then set appointment for second visit untuk review result lah, ya. Yeah. Kalau tanya dia, kalau bila nak datang ambil result ataupun nak tunggu kita call ke apa, ini optional lah, boleh, ya. Yeah. Tak boleh nak buat appointment untuk review result ataupun tunggu call. Tapi later on ini untuk consultation, memang kena fix the date lah, right? Dalam macam PK B40 juga, second visit untuk review result. Kalau normal, advice healthy lifestyle. Kalau abnormal, mungkin treat lah, treatment ataupun refer lah, kena bincang dengan patient lah, advise them. Okay, I hope this you all boleh faham flowchart ni, ya, yeah, carta alir ni. Okay, alright, ini adalah contoh bila you log in, ya. Yeah. Bila you log in, dia Sihati portal dia macam ni, ya, yeah, panel login, ya. Yeah. Ini adalah alamat link untuk Sihati Klinik Portal. You dah ada you punya apa tu, ID login dan juga password. Save je, senang dekat PC dekat klinik. And then kalau boleh everyday you all log in here, check ada appointment ke tak. Alright. And then kalau ada appointment, memang ada nama patient and then bila dia nak datang and then just click dekat bahagian yang blue edit ni, you boleh tengok, you can see all the other details lah, ya. Yeah. Dia akan keluar patient review, lab result, consultation, macam PKB40 juga, BMS apa ni, BMS untuk PKB40, lebih kurang macam tu juga, ya. Yeah. Kalau ada pending appointment, kena confirm. Ya, yeah, and then pergi kepada, kalau pergi kepada patient punya detail and then confirm. Kalau patient datang and then click, edit all the details, you know, and then buat medical check up, ambil darah and then print the lab form. Okay, alright. Tapi kalau patient tak buat appointment, dia dah ada kat klinik tapi dia nak buat medical check up dalam masa yang sama, so you all just enter macam biasalah, ya, yeah? Enter dia punya IC, nak cari nama dia, create, you all kena create dia punya appointment dalam masa yang sama, ya, yeah? Maknanya klik dia ada butang untuk create HSP appointment, ya, yeah? Kalau patient tu dah ada kat klinik, ya, yeah? Ikut saja dia punya step-step di dalam portal. That's why portal tu penting bila you dah activate, ya, yeah? And then manual ni semua ada dalam portal, you boleh download. Ni saya ambil daripada portal Sihati portal lah, ya, yeah, untuk klinik punya, klinik portal, eh, panel login. So ini adalah step-step untuk create HSP appointment. Kalau patient tu tak ada appointment dan dia nak buat appointment kat klinik dalam masa yang sama, ya, yeah, you all kena select confirm saja. Ya, yeah, nanti kalau boleh saya akan buat demo, mungkin kat sini kecil sangat tak nampak kot, ya. Yeah. So ada step-step dia. Dia sama ada pending ataupun upcoming. Kalau patient tu dah confirm dia akan datang, you kena hubung upcoming. Click upcoming and then submit ataupun save. Okay. Alright, another thing. Ini adalah yang kalau dia all dah buat appointment melalui app, you click dia punya nama and then pergi dia punya detail and then confirm appointment. Ya, yeah, dia akan tukar and then you akan kena tukarlah. Dia akan tukar dia pending. Ya. Yeah. Daripada pending, dia akan tukar jadi upcoming. Alright. Yang ni agak complicated, tak apa, jangan risau. Saya akan tunjukkan, lama-lama dia jadi okey, ya. Yeah. So, yang section yang seterusnya adalah questionnaires. Ya, yeah. So, questionnaire ni, you all kena ingat. Bahagian pre-assessment, patient dah isi
Dia ada isi dalam app mereka dan kita boleh tengok ah dia dah save kat situ. Ini yang the pre-assessment, mental question, mini mental question, itu DA, DAS 2 question. And then yang seterusnya adalah occupational history dan juga mammogram question. Yang ni jangan lupa kena klik juga bila patient dah ada kat klinik, kalau dia belum isi, you all kena tanya ni ada staff atau doktor ya. And then isi bahagian occupational history ni. Ya, yeah, then you all kena save lah. Dan jangan lupa juga bahagian keempat adalah mammogram question ya. Yeah. Soalan mengenai mammogram. Jangan lupa, jangan biar kosong. Kalau you all biar kosong dah bahagian occupational background dengan mammogram punya question, memang tak boleh print lab form. Dia akan hang. Dia tak boleh print lab form. Then problem. So make sure you go through this four section, pre-assessment, DAS question, DASS ya, two question, occupational background section dan juga mammogram question. Pastikan complete, save ya. Kena save dan bahagian save lah, edit ataupun save tu. You kena save, okay. Alright, so ini bahagian questionnaires. And then, dah patient dah ada, dah jumpa doktor. And then, doktor ada tulis macam clinical notes ke apa. Selalunya, bahagian ni, kalau kat klinik, staff yang kena buat lah. Ya. Maknanya, patient ni dah masuk dalam consultation, jumpa doktor, doktor dah tulis dalam C-axis, dah save dia punya. Apa yang kemudian ya, bila dah save, staff kena copy paste lah ya, copy paste daripada C-axis dan masuk saja dalam clinical notes supaya tak adalah doktor nak tulis dalam C-axis juga nak tulis dalam kain ini. Kalau boleh staff kena tolong doktor ya untuk copy paste and masuk dalam clinical notes and then save. Ya, yeah, save. The click save to save the note lah, clinical note kat sini. Ya. Yeah. And then bahagian, jangan lupa bahagian patient review juga mengenai dia punya vital sign. Dia ada vital sign. Macam biasalah, tinggi, berat, BP, heart rate. You all kena dan juga waist circumference, you all kena isi tiap-tiap section ni untuk vital sign ya. Yeah. Optional capillary untuk dextrostick tak payah buat ya, yeah, untuk test sugar dextrostick dah. Ada section untuk capillary finger test tapi yang ni ada optional, tak payah isi pun tak apa sebab kita dah ambil darah kan ya, yeah, tak payah isi ni. Yang lain tetapi yang lain please kena fill up. Kemudian jangan lupa untuk save ya. Yeah. And then yang bahagian lab, yang bahagian 4.4 ni, you tengok bahagian lab section. Yang ni penting. Bila you dah isi semua bahagian yang kat atas, dah save. Sekarang bolehlah isi bahagian lab. Lab, you kena choose which lab. Ya, dia akan ada negeri, Selangor ke KL ke kat mana-mana. You all kena choose and then town, maknanya tempat apa ni lab tu kat mana. Contohnya kalau dekat Gribble dekat PJ ya, yeah. So you click PJ and then which lab is Gribbles lah, click Gribble kat situ. Kemudian jangan lupa untuk save. Bila you dah click select the lab ya, negeri town semua tu, please click save. Kemudian print ya, yeah, print terus daripada portal ni. Keluar terus dia punya lab form, semua dah pre-fill lah, nama patient, apa test semua dah masuk. You cuma kena print, chop dengan sign, kemudian send with all the apa tu? Blood test tadi. Alright? Easy, simple, ya. Yeah. Okay. Ini contoh contoh yang printed lab form dah pre-fill dah, ya. Yeah. Saya blanko nama patient. So dia akan prefill semua dah masuk siap-siap dah. Nama klinik and then test apa semua ada kat sini. So you all tak payah nak tulis apa-apa, tak payah nak isi apa-apa, cuma kalau boleh klinik kat sini doktor apa ni sign chop klinik chop lah kat bawah ni macam biasalah. Okay. Alright. So yang ni kalau result dah ready, dia akan keluar macam ni ya. Lab akan terus push the result, akan release the result from lab portal masuk terus ke
sihat portal. So dia akan keluar macam ni bila lab dah release test result. Okay, so make sure you all kena macam PKB40 juga, you all kena buka and then check dia punya result dah ada ke belum. And then kalau result dah ada, kena call patient. And then kalau patient tak ada appointment lagi nak untuk review, call bila dia datang. And then buat appointment untuk second visit lah, second consultation untuk jumpa doktor untuk review blood result ni lah dengan doktor. Okay. And then bila patient dah confirm datang ambil result, and then patient dah jumpa doktor, apa yang kena buat kat sini, you boleh release result ni masuk ke dalam patient mobile app, dia punya smartphone lah. So bila klik complete consultation je selepas dia jumpa doktor, complete consultation tu dia akan release apa ni test result tu masuk ke dalam Sehati mobile app. Ya, patient boleh tengok dia punya blood result di dalam phone mereka. Okay, alright. Tapi setengah, I don't know, tapi setengah klinik, Gribble juga, lab juga akan hantar hard copy, ya, hard copy ke klinik. Yang hard copy tu pun boleh terus bagi kat patient lah, ya. Yeah? Alright. Okay, ni cara-cara macam mana record di dalam C-Axis. Okay, first macam biasa ya, register patient di bawah panel HSP Pekeso, ya. Selalu yang apa yang berlaku sekarang kat klinik yang ada HSP Pekeso, semua dia all create panel HSP Pekeso, ya. Kena ingat HSP Pekeso medical screening yang free ni cuma one off thing, ya. Sekali je dalam seumur hidup mereka, ya. Bila dah buat, dia all tak eligible dah. Okay, so sekali saja untuk buat HSP screening. Okay, tapi untuk sebab ni boleh claim bawah panel HSP Pekeso, so you kena create di bawah panel HSP Pekeso. So yang kedua, register patient macam biasa, and then RN MBN, and then and then check vitals macam biasa, ya, yeah, BP, heart rate, tinggi berat semua kena masukkan. Ya, di dalam ni dalam C-axis, ya. And then bila macam biasa patient akan jumpa doktor, doktor akan masukkan medical note semua. Dan ini untuk consultation untuk charges, ya. Sebab ini adalah panel, ya. So apa yang doktor kena tulis kat sini adalah cuma boleh charge consultation. Okay, consultation. So consultation ni kena ingat, mungkin you all kena tulis kat mana-mana untuk reminder lah, eh. Tak ada lagi dalam sistem. Charge consultation je, sebenarnya kita charge untuk buat procedure je. Maknanya untuk male dan juga female, female yang tak ada pap smear, dia all boleh put consultation kat situ RM60, RM60. Dan dos HSP screening untuk wanita yang buat medical check-up, blood test berserta dengan pap smear, dia punya charges adalah RM70, ya, yeah? RM70, kena ingat, ya. Yeah? So male dan juga female yang tak ada pap smear RM60, female dengan yang buat pap smear charge dia RM70. Okay, pap smear kena ingat sebab dia charge untuk pap smear untuk prosedur ya, RM10 je. So kena guna yang yang glass light conventional, ya. Yang pap smear yang glass light, not bukan tim prep mahal, ya. So guna glass slide untuk pap smear. Alright? You all boleh ingat, eh, ini untuk C-axis, ya. Reminder, eh, you all. Alright. Okay, that's all. Okay, sebelum saya pergi kepada Q&A, saya akan tunjuk macam mana nak buat dekat Sihati Portal, ya. Sekejap, ya, kalau boleh saya boleh login Sihati Portal. Alright, you all boleh nampak, eh. Hopefully you all boleh nampak panel login ni. Boleh, ya? Alright, bila you all klik panel login ni, ya, yeah, you all akan nampak macam ni, ya, yeah, yang tadi link yang saya bagi, yang dashboard Sehati tu. Okay, ini untuk portal klinik, ya, yeah, dia akan keluar macam ni.
Dan you all dah activate you punya sehati klinik portal dan dah create, dah ada you punya login ID dan you punya password. Okay. Apa yang you buat, ini saya ada klinik, tiga klinik kat sini. So, saya dah save semua. Saya pergi ke klinik Emerald sekejap ya. Alright. Bila you log in, dia akan keluar macam ni. Ya, contoh ya. Ini patient upcoming ya. Upcoming. Satu patient dah di off the confirm ya. So, patient ni semua dia all buat appointment melalui dia all punya smartphone. Dia all choose klinik. Dia all dah choose package apa yang dia all nak buat. Ya, apa namanya, mereka cakap apa yang dia nak buat. Ya, ada dua patient kat sini. Seorang akan datang on the 23rd dan seorang lagi dia kena reschedule ya. So yang 23rd ni kita tengok ya. Dia sudah apa confirm dia become upcoming ya. So for each patient you they all nak edit ya. Dia all nak tengok detail. You all pergi bahagian yang ada warna biru ni, pen apa ni, appointment detail lah ya. Kalau klik sini ada appointment detail, you just klik dekat appointment detail ni. So tak boleh keluar ke tak, ha? Harap you all boleh nampak kan ya. So ini ada patient detail. Alright. So kalau kat sini dah tengok staff dah check and then they all dah call patient, memang confirm patient ni dah datang on the 23rd of July. Okay. Kalau memang sudah confirm, kalau you klik confirm kat sini pun dia akan keluar macam ni ya. Ya, dah dia patient tu confirm 23 pukul 9 pagi akan datang. So, ya, yeah, kalau nampak macam ni you all memang kena klik upcoming and then submit. Alright? Kena memang kena submit lah. Dia patient ni dah submit dah ya, memang dia pending ya coming. So, the other thing saya nak tunjuk, kalau dah confirm patient ni, kalau kat sini tengok bahagian dia ada empat sepatut kalau wanita ada empat ya. Ini untuk lelaki ada tiga section saja ya. History question, desk question, occupational background. Okay, kalau tengok kat sini history question, patient dah enter dah. Ya, dia dah enter dah. Dia punya pre-assessment question. Patient dah masukkan dah everything. Dia dah jawab full, completed and submit to us. So, kalau klik kat sini, kita dah boleh tengok dia punya jawapan lah semua daripada question tadi. Okay, dah complete. Yang bahagian kedua, you klik DAS question. DASS. Ya. Bahagian DAS question ni, dia pun jawab dah. Ya, kalau tengok sini, semua complete. Ya. Dia dah jawab sendiri dalam dia punya smartphone, dia punya app. Sehati app tu dah submit pada kita. Kita boleh tengok semua dah okay. Alright. Dan kita check juga yang soalan bahagian yang ketiga ialah occupational background. Ya, kalau tengok kat sini, dia belum complete lagi. Alright. Mana ini kosong ya. Kalau kosong macam ni, you tak akan boleh print lab request. Okay. Maksudnya, bila patient datang ataupun kalau you rajin boleh call dia ya sebelum dia datang ataupun bila dia datang ni, doktor ataupun staff kena tanyalah ya semua soalan-soalan kat sini and then kena klik edit dan enter jawapan lah. Okay, and then save. Okay, so make sure all these three section, kalau wanita dia ada extra mammogram question, you all kena fill up and save all the four sections ya. Alright, the next one is clinical notes. Clinical notes ni doctor's note lah. Kalau dia tengok dah jumpa doktor, doktor save dia punya clinical notes dalam C-axis. Apa yang staff kena buat, just copy paste. Copy paste daripada C-axis masuk dalam ni and then don't forget to save. Ya, yeah, save. Right? Make sure every time you enter, save. Right? Bila patient datang juga, ni bahagian patient punya vitals, you all enter semua. Ya, yeah, dia punya berat, tinggi, waist circumference, BP ya, yeah, systolic BP and diastolic BP, heart rate. And yang kat bawah lah sekali capillary blood sugar ni optional. Tak payah buat pun tak apa. Okay. Bahagian function vital isi semua kecuali capillary blood sugar. Okay. And then bahagian seterusnya lab selection. Yeah, lab selection is very important. And you all boleh select lab. Ya, yeah? Boleh klik kat sini. Boleh klik keluar semua negeri. Okay. Town akan keluar. Bila dia klik state akan keluar town. And then select lab lah.
Kalau agreeable, PJ. Okay. And then don't forget to save. Yeah, bila you save saja, you will be able to print the lab form. You boleh print lab form. Jikalau you all dah enter semua benda yang kat atas ni save. Ya, yeah? Dah save semua section kat atas ni. No problem, you be able to print the lab form. Ya, yeah? Just print. Everything is pre-filled for you. Ya, yeah? Nama patient, test apa semua dah ada kat situ. Apa you kena buat, it just chop. Doktor sign and then clinic chop semualah. Alright. Yang package content ni, kalau patient tu dah book appointment melalui app dia, memang dia dah isi package apa yang dia nak buat. Ya. Ini package-package yang dia dah select lah. Full blood count, lipid, urine and fasting blood sugar. Okay, semua dah diisi dalam form. Okay. Yang seterusnya adalah bahagian lab lah. Kalau lab result dah ready, usually what happen is lab akan release the result masuk ke dalam app ni. Ya. Yeah? Tapi patient tak boleh tengok lagi lab ni, result ni. Tak available dia punya app. Ya. Yeah? That's why patient kena buat second appointment untuk review the result dengan doktor. Ya. Yeah? Kalau ada problem dengan result ke apa, doktor boleh fill up bahagian appointment result notes dia. And then of course set appointment lah untuk yang review. And then bila doktor dah acknowledge dah dia dah review result tu, kemudian barulah result ni di-release ke dalam patient punya app. Maknanya patient boleh tengok result dia punya blood test di dalam sehati app dia. Yeah? So maknanya saya stresskan kat sini, kalau result tu dah doktor release ke app, baru patient boleh nampak result tu. Ya, yeah? Selepas second appointment. Alright? You kena faham ya. Yeah? So ini untuk lelaki lah. Ya. Yeah? We back to appointment. Kalau perempuan ya, yeah, ini yang ada patient yang perempuan. Saya check ya. Yeah? Saya klik bahagian patient detail ni, tengok. Kalau scroll ke bawah, yang bahagian kedua ya, section, second section di bawah patient detail, you akan nampak ada four section ya. Yang section yang keempat adalah mammogram question. Ya, kalau tadi lelaki kita tengok ada tiga question je kan? History and does question. Yang mana telah diisi oleh pesakit pre-assessment ya. Maknanya dia dah isi dekat rumah lah ya, dalam app dia. Occupational background satu kita tak isi, kita kena isi. And yang kalau ada yang untuk wanita ada mammogram question. Mammogram question ni ini adalah ada 7 question ya di bawah mammogram question di mana doktor ataupun staff kena isi ya. Pick edit, just click one by one lah. Ada no ke yes ke apa ke. Kemudian baru save ya. And then yang lain macam biasalah. Setiap bahagian kena isi something and then save. Vital kena isi kecuali capillary blood sugar and then save. And then lab selection boleh choose, save and then print lab form. Alright. So kalau tengok sini package untuk wanita, patient ni dah select ya untuk buat pap smear. Sebenarnya dia appointment yang dia akan datang, dia macam patient ni kena reschedule. Dia akan datang buat full blood test. Full blood test dan juga pap smear. Remind you all, pap smear ini adalah yang glass like conventional pap smear ya. Bukan timbret. Bukan timbret ya. Pap smear conventional yang glass like punya. Okay. Alright. Okay. So I think this is quite straightforward. Ya. Yeah. Ini adalah orang kata sehati portal. Bila you dah habis, you log out. So portal dia nampak macam ni lah. Alright. Okay. Itu saja daripada saya. Sekarang ni saya open untuk Q&A. I think you all boleh unmute yourself and ask me any question lah. InsyaAllah saya akan try jawab sebanyak mana yang saya tahu. Okay. Alright. Ada siapa-siapa nak tanya soalan? Doktor, staff? Yeah. Okay. Siapa? Ira kah? Hello. Hello doktor, saya Ira daripada Emerald. Dia ada echo sikit, you kena jauh daripada screen. Okay, alright. Ira, okay. Soalan apa? Doktor, ada satu patient ni, dia nak datang besok kan?
cuma nak tanya yang dalam sistem tu lepas kita dah register, lepas tu kita nak masukkan tulis apa dekat history dengan dia punya address tu? Biasa kalau PK B40 kan dah ada keluar PK B40. Ini yang dalam sehati portal ke? Ya betul. Yang tu you, dia dah jumpa doktor, doktor tu kan tulis dalam CSS bahagian clinical notes kan? You copy paste saja masuk ke situ. Yang mana? Maknanya bila patient datang, yang clinical notes kan? Maknanya apa yang doktor buat note di dalam CSS? Contohnya normal physical examination, patient is healthy ke apa? It's copy paste je yang patient, yang doktor tulis. Oh, okey. Yang bahagian macam kan dia ada tulis macam investigation dekat dalam sistem kita. Yang tu nak kena masukkan apa? Tak payah masuk apa-apa. Investigation bukan lab bayar kita, dia perkeso bayar lab. Maknanya kita tak charge investigation. Maknanya tulis bahagian consultation saja. Consultation yang terus saya, tulis harga RM60 tu lah. Kalau dia tak ada patient lah, untuk lelaki lah atau wanita yang tak ada patient. Macam yang satu patient tu lagi, dia ada nak buat patient kan? Orang lagi. Yang tu charge RM70 consultation. Hello? Faham tak? Hello? Boleh? Hello? Ira faham ke? Alright, harap faham ya. Dia ada gaung, dia echo sikit tadi. Tapi kalau ada masalah boleh call saya anytime. Ya, kalau patient nantar, dah datang esok, you dah isi semua, kemudian tak boleh nak print lab lab form tu. Sebelum ni pernah terjadi dalam klinik Selayan Jaya. Staff dah isi semua atau dia kata tak boleh nak print lab form. Tapi saya try lah, saya tengok kena actually kena isi semua bahagian. Maknanya lab form tu, bahagian question tu, questionnaires, bahagian clinical history kena isi dan save. Kalau you lupa save pun dia tak boleh nak nak print lab form tu. Bahagian vital sign, semua kena isi kecuali yang apa ni capillary blood test tu, yang that to stick tu tak payah buat lah. Sebab memang nak ambil darah pun. Okay, fasting glucose. Alright, boleh faham Aira? Okay, kalau nanti ada masalah boleh call saya directly. Okay, siapa-siapa lagi yang ada question? Saya tahu ada klinik yang tak boleh nak activate ya. Problem dengan I think email problem ataupun login problem. I don't know lah, login ke email problem. Ini boleh call directly, deal directly with SSP Perkeso. Dia ada nombor hotline dia kan? Terus deal with them. Dia akan tolong insyaAllah. Okay, satu lagi saya nak tambah yang mammogram tu. Pasal mammogram tu dia tak melalui klinik dah. Okay. Kan? Pusat mammogram. Macam dulu kita kena buat rujukan kan, referral kan, yang sistem yang lama. Sekarang tak ada dah. Dia tak datang untuk mammogram untuk rujukan dah. Maknanya kita tak payah rujuk untuk buat mammogram. Bukan di bawah kita dah. Okay, patient akan buat terus daripada app dia. Harap boleh faham ya. Dan satu lagi ada juga masalah yang lab result dia tak release masuk di dalam portal. Mungkin ada masalah sebelum selepas ni yang tunggu banyak hari, tapi lab result dia tak masuk di dalam portal. Kalau ada masalah macam ni timbul, tolong call lab immediately. Bagi tahu lab kata dah tunggu banyak hari, result belum release masuk dalam portal, not available in portal. Kalau result tak masuk dalam portal, perkeso tak bayar kita tahu, so tak complete dia punya medical check-up. Kena pastikan result tu di push masuk di dalam portal and result tu release complete consultation masuk. Maknanya bila dah complete consultation dan result tu dah release ke dalam patient app, baru perkeso bayar kita yang RM60 ataupun RM70 tadi. Okay, harap boleh faham ya. Ada question ya?
Doktor. Ya, mana? Ya, mana? Okey, soalan? Ada tak? Contoh kalau patient tu kan macam orang-orang tua, dia tak ada, cakap yang tak ada phone. Lepas tu macam mana dia orang nak scan ni? Ini tadi ingat macam saya tunjuk tadi, maknanya mereka dah datang klinik kan, dia, maknanya tak ada phone. Kita kena buat manually untuk mereka. Maknanya dalam portal tu ada step-step untuk create HSP appointment. Maknanya bila patient dah datang klinik, betul tak? Patient datang klinik kan? And then you check, masa check tu pergi website, dia eligible untuk apa, buat HSP kan? Namanya dia ada. Alright? Ataupun dah ada keluar warna merah yang notification HSP exist kan? Tanya dia, dia nak buat free medical check-up ke tak? Kalau dia nak buat, you kena create dia punya HSP appointment dekat portal dalam masa yang sama. Sebab dia tak ada smartphone kan? Maknanya you kena pergi portal, kena cari dia punya nama, kemudian you sendiri kena buat appointment dekat portal. Step tu semua. Oh, macam kita yang create sendiri lah. Dia orang kena create sendiri. Macam saya tunjuk dalam tadi macam dalam slide saya tadi. Dia step-step dia. Macam satu-satu you kena buat lah. Kalau orang yang ada smartphone, dia buat sendiri, dia buat dia melalui phone dia kan appointment. Tapi orang tua yang tak ada, you kena buat sendiri semua. Ada juga kita kena buat mereka. Mereka dah ada kat klinik, dia nak buat terus. Oh, you create lah appointment tadi. Maknanya hari yang sama, hari ni, time sekarang, confirm dia punya appointment, dia buat dia seterusnya lah. Macam tu. Boleh faham? Faham, faham. Boleh. Okay, good. Lagi, ada satu-satu question lagi? Ada siapa jawab tanya soalan? Mungkin macam susah sikit sebab baru kan? Tapi bila lama-lama okey lah. Ya, sebab saya rasa sistem ni agak orang kata agak senang sikit pada yang lama tau. Yang portal, siap portal lama tu remeh sikit lah memogram nak buat rujukan. And then kita kena tanya soalan yang banyak soalan questionnaire tu, kita kena print up form lah. Kadang-kadang kena tanya banyak soalan, kita kena isi kan. Yang ni simplified lah. I rasa lebih kata dia improvise lah. Bagus lah, bagus sikit. Ya. Yeah? So, cuma kita kena get used to it. Ya. Yeah? Boleh? Okay. Okay, siapa-siapa ada soalan? Sorry. Doktor. Okay. Patient. Okay, Fatihah Klinik Wong Sing Sentosa. Okay. Alright, Fatihah. Okay, doktor. Patient perlu puasa tak kalau sebelum diorang nak buat test ni? Sebab memang melalui appointment tau, dia dapat appointment. So, it's fasting blood sugar. Kalau boleh memang kena puasa lah. Fasting blood sugar kan? Sebab takut macam case, takut ada macam patient orang tua datang tiba-tiba nak walk in kan. That's why patutnya takut diorang terus nak buat sebab diorang dah dekat klinik, diorang terus nak buat. So memang kita kena remind kat patient suruh puasa jugalah kan. Kalau boleh appointment lah, tapi kalau orang dah tua, orang tua kan dah ada dekat klinik, janganlah suruh dia balik. Tak apa sebenarnya puasa pun tak apa. Macam PKB40 tak perlu puasa. Kesian patient datang dekat klinik. Buat terus je. Tak ada beza banyak pun. Patient akan datang pagi, suruh makan pun. Tak apa. Kita nak menyenangkan sakit, betul tak? Bukan untuk menyusahkan mereka, betul tak? So, mereka nak buat, memang nak buat medical check up. Kalau puasa, tak puasa pun tak ada masalah. Ya? Tak ada perbezaan besar pun. Terus buat je. Okay? No problem. Terus buat. Ya? Macam PKB40 juga. Ya? Terus buat. Tak puasa pun tak apa. Ya, yeah? don't let the patient get away ya. Yeah? grab them. jangan bagi dia balik lah, kesian lah. Ya, yeah? Kesian datang balik. Okay. Alright, any other question? Ada lagi yang nak tanya soalan? Alright, kita dah hampir dekat satu jam. Alright, I harap you all boleh faham apa yang saya nak sampaikan. InsyaAllah mana yang baik tu semua dari Allah dan mana yang keburukan mungkin daripada saya, kelemahan saya sendiri. Dan saya juga masih lagi belajar. Masih lagi belajar. Saya pun banyak kali juga call hotline HSP Pegaso tu. Hari-hari call. Nah. Dan apa yang saya tahu, saya share di sini. Untuk senang lah you all. Ya. Sebab saya dah belajar, saya belajar dari kesilapan saya. Saya tanya pihak Pegaso. Memang masih lagi dalam proses mempelajari lah HSP Pegaso. Tapi
makin lama makin senang, ya. Ya, makin senang, ya. Bila dah buat, insyaAllah saya akan guide you all. It'll get better, ya. It's easier for you all. Yeah? It's just that you have to banyak sikit lah CXS and then portal ni, ya. Yeah? Macam PKB40 jugalah. Macam tu jugalah. Semua ada portal, ya. Eh? Nanti mungkin in the future saya kena ada satu lagi buat apa ni meeting mengenai MySejahtera. MySejahtera pun sekarang dah ada buat My Screening, saringan program saringan yang terus masuk dalam MySejahtera dan juga My NIP, National Immunization Program. Semua masuk dalam MySejahtera. Kemudian in the future PKB40 dan juga HSP PKSO akan masuk terus dalam MySejahtera. Sekarang ni MyVas ni diaktifkan semula bukan saja untuk COVID-19 vaccination tapi juga untuk National Immunization Program, iaitu program imunisasi kebangsaan untuk apa ni untuk yang untuk bayi itu, ya. Semua nanti kena isi dalam tu juga, tapi sekarang ni masih voluntary, masih optional. Dan semalam dia orang dah launch untuk apa ni program saringan kesihatan nasional, ya, di mana di dalam MyVas sekarang dah ada untuk MySaring. Maknanya yang untuk program saringan, ya, yang mereka dah buat medical check up, kita boleh isi di dalam MySejahtera. Kalau you all tengok MySejahtera phone you all dalam app, dia all dah ada bahagian medical record, ya. Maknanya itu patient kalau dia nak kata dia nak masukkan dia punya blood test result semua, medical check up semua dalam tu, you all kena isi dalam MyVas lah. Dia ada step-step dia. Mungkin in future saya akan buat apa ni another online, ya, untuk bagi you all bagi apa guidance, ya, tunjuk ajar macam mana nak buat. Yang mana ada soalan ke? Saya ada soalan. Doktor, kalau contoh patient tu lah patient tu datang untuk buat appointment esok. And then kita pun tunggulah, kita pun confirm and then kita pun tunggu dia esok datang. Tapi esoknya dia tak datang. After the next week baru dia datang. Kita boleh edit ke dia punya appointment tu? Selepas dia datang, call dia. Kenapa dia datang? Macam patient tadi lah yang Emerald tu, dia buat appointment 5 bulan 7 kot. Tak berdatang pun. Kemudian apa you all kena buat? Dia kata dia datang, tak datang. Biasalah tu. Ha? You call dia, kenapa tak datang? I mean, buat elok-elok lah. Cakap elok, ya. Bila pula nak datang ni, cik? Yeah, okay. Boleh saya tukar appointment? Maknanya you all kena klik butang reschedule. Ada butang reschedule. Ya. Okay. Ada kan? Kalau login, tengok bahagian patient detail. Pergi butang confirm reschedule, kan? Boleh reschedule kat situ. Ya, maknanya you all boleh call reschedule. Okay. And then bawah tu status tu kena daripada apa ni pending jadi upcoming lah kalau dia confirm. Kalau patient confirm, kalau dah appointment dia akan datang, you tukar jadi upcoming, ya, status tu. Dia upcoming ataupun apa lagi satu upcoming dengan pending, ya. Kalau pending tu kita tak belum confirm appointment dia. Kalau you tukar bahagian status tu kepada upcoming, dia akan jadi upcoming appointment ada satu. Maknanya dia akan dah confirm akan datang klinik kita, ya. Tengok balik dalam portal tu. Dia ada bahagian detail, ya. Bahagian confirm reschedule appointment. Boleh? Okay. Boleh. Boleh. Thank you. Alright. Okay, kita ada lagi 2 minit sebelum kita end this session. Ada last burning question yang nak tanya saya? Adakah? Alright. Harap you all boleh faham regarding HSP PKSO. Alright. Kalau ada lagi nak tanya soalan, boleh call me directly. Yeah, I will help you. Okay, you all. And then lagipun sesi ni direkod. InsyaAllah saya akan edit balik recording ni dan saya insyaAllah saya akan upload dalam Care Clinic Learning Hub channel. Dan you all kalau boleh nak tengok balik ke, nak review balik ke, boleh tengok kemudian di dalam channel, ya, YouTube channel Care Clinic Learning Hub. Alright? Okay, that's all from me. Belum kita bersurai. Terima kasih banyak-banyak siapa yang ada online. Lebih dari 50 orang hari ini. Thank you so much. Alright, sehingga di masa akan datang. Kalau ada apa-apa lagi, saya akan buat announcement. Saya akan share dalam group. Apa-apa ini problem, boleh call me directly. Or email me, or WhatsApp me, or call me directly. Alright, thank you so much. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Sehingga berjumpa lagi. Thank you so much. Bye-bye.
Terima kasih. Thank you. Thank you, Doctor. Bye. Bye. Thank you so much. Bye-bye. Happy working. Thank you.